Tahukah anda komposisi kaum semasa kita mencapai kemerdekaan? Di dalam buku Negara Bangsa Malaysia, Asas dan Cabaran menyatakan bahawa ketika negara mencapai kemerdekaan pada 31 Ogos 1957, penduduk tanah Melayu terdiri daripada 49.8% adalah orang Melayu, manakala 37.2% orang Cina, 11.7% adalah berbangsa India dan 1.3% lain-lain bangsa. Namun kini demografi negara telah berubah. Pada tahun 2023, penduduk Melayu dan Bumiputera dianggap 70.1%, manakala bangsa Cina berjumlah 22.6% dan India 6.6% dan bangsa-bangsa lain 0.7%. Semoga bangsa Melayu dan Bumiputera yang semakin dominan mampu menjadikan negara kita semakin harmoni tanpa perkauman. Ayuh terus bersatu hati demi negara. Wala tafarraqu, janganlah berpecah belah. Ali Imran 103, Ustaz Pro. Assalamualaikum.